Diteruskan dengan perkembangan Melaka memilih dan kita ingin mengupas pengumuman oleh Perikatan Nasional bahawa mereka meletakkan Datuk Seri Mas Ermieyati Samsudin atau Datuk Mas Ermieyati Samsudin sebagai calon Ketua Menteri Melaka jika menang, PN menang. Itu merupakan satu detik agak berjarah kerana akan menjadi calon pertama ataupun Ketua Menteri pertama Melaka jika perikatan itu menang. Saya mahu terus pergi ke Firdaus Azil, wartawan Astro AWANI yang sudah pun bersedia di lapangan. Firdaus, ramai yang mengatakan bahawa ini adalah satu langkah yang bijak oleh PN, malah ada yang mungkin skeptik atau atas pagar, mungkin akan memandang secara positif langkah untuk menamakan Datuk Mas sebagai calon Ketua Menteri bagi PN dan wanita pertama. Apa bacaan Firdaus di lapangan berkenaan dengan keputusan terbaru Perikatan Nasional ini? Baik, terima kasih Lukman. Seperti yang kita sudah maklum, teka-teki ini akhirnya terjawab selepas beberapa kali kita bertanya kepada pengerusi Perikatan Nasional dan Sri Muhyiddin Yassin. Kita bertanya kepada Ketua Penerangan Parti Pemimpin Bersatu Malaysia, Datuk Wan Safa Wanjan, siapa calon. Akhirnya pagi tadi baru saya dapat tahu dan akhirnya telah dimuktamadkan dalam ucapan oleh pengerusi PN sebentar tadi. Dan mengenai pelantikan Datuk Mas Ermieyati ini yang juga merupakan ahli Parlimen Masjid Tanah, saya kira ini merupakan antara taktik serampang dua mata, yang mana kalau kita boleh kaji ataupun kita melihat pada data, sebenarnya daripada keseluruhan 495,000 sekitar itu pengundi untuk PRN Pilihan Raya Negeri Melaka, lebih 51.43% pengundi adalah kaum wanita, yang mana ini kalau boleh saya sebutkan angkanya yang tepat ialah sekitar 254,666 wanita, pengundi wanita di keseluruhan 28 kerusi DUN. Dan adakah ini akan menjadi taruhan ataupun adakah ini keputusan yang benar? Saya kira kita cuma akan tahu pada 20 November nanti. Tetapi sekiranya bagaimanapun, ini bukan saja, boleh kata ini salah satu faktor. Saya kira wow factor juga, seperti yang Lomar sebutkan, tak pernah lagi terjadi. Hampir-hampir kita melihat Ketua Menteri ataupun wanita ataupun Menteri Wanita, Menteri Besar Wanita ialah ketika, kalau kita boleh imbas kembali pada sewaktu peristiwa Langkah Kajang ataupun sewaktu ada usaha untuk menjadikan Presiden PKR ketika itu, Datuk Seri Dr. Wan Azizah sebagai Menteri Besar Selangor, tetapi ada tentangan daripada setengah parti politik ketika itu. Bagaimanapun, saya nak ringkaskan, berbaki dua hari, berbaki 48 jam lagi, lebih kurang 48 jam kita masih, sebab rakyat pun tanya pada media, siapakah antara tiga parti dominan kali ini, Perikatan Nasional, Pakatan Harapan ataupun Barisan Nasional yang akan memenangi, kerana mereka juga, kita nak baca pada mereka, mereka pun bertanya pandangan kita juga. Jadi boleh kata ini masih lagi sukar untuk dibaca, tetapi saya kira beberapa faktor mungkin akan mempengaruhi keputusan. Tetapi bagaimanapun Lokmannya, tak kisahlah kalau siapa jua calon Ketua Menteri, sama ada daripada Perikatan Nasional iaitu Datuk Mas, daripada Barisan Nasional Datuk Seri Sulaiman Mat Ali, ataupun daripada Pakatan Harapan Adli Zahari. Tetapi kita harus ingat, sebab AWANI turun ke sini sepanjang kempen dua minggu ini, pelbagai masalah rakyat telah kita cuba bawakan, antaranya seperti yang kita sedia maklum, masalah banjir, infrastruktur, apakah sektor-sektor ekonomi untuk negeri Melaka yang boleh dimajukan lagi selain daripada sektor pelancongan yang merupakan kekuatan negeri Melaka, liputan banjir, liputan internet juga antara yang menjadi masalah. Jadi saya kira semua ini mengambil kira dengan faktor ada calon yang telah pun diumumkan masing-masing semua, ini semua akan terjawab apabila rakyat Melaka selesai memilih pada 20 November nanti, Lokman. Baik, terima kasih Firdaus Azil, dan sudah tentu kami akan bawakan kepada anda. 20 November nanti, 28 kerusi DUN akan dipertandingkan di Melaka. Selamat berjaya kepada semua yang bertanding di sana.